Hai, hello, assalamualaikum. Hari ni aku nak bercakap pasal sebuah filem arahan Badi Haji Azmi. Filem ni merupakan spin-off kepada watak daripada siri Gerak Khas. Okey, mesti hampa pernah yang pernah hidup di zaman ni dah tahulah tajuknya ialah Castello. Nah, so filem ni adalah sebuah filem yang spin-off, tapi dia taklah spin-off mana sebab dia hanya gunakan watak sahaja, nama sahaja, tetapi continuity dengan Gerak Khas punya filem memang tak begitu ada dan memang tak pernah ada pun. Malah sampai sekarang pun aku fikir macam mana filem ni nak continue dengan Gerak Khas punya, sebab dia punya filem ni memang rasanya memang lain lah. Aku rasa dia tak arc dengan apa ni Gerak Khas, tetapi ini adalah sebuah filem yang boleh diperbincangkan. Aku nak bercakap pasal Castello, tapi sebelum itu kita intro. Okey, Castello merupakan sebuah filem tahun 2006. Filem ni diterbitkan oleh Tayangan Unggul. Okey, diarahkan oleh Badi Haji Azmi. Okey, sebelum ni Castello ni adalah watak yang sangat popular lah dalam Gerak Khas. Siapa yang pernah tengok filem-filem Gerak Khas, dia orang akan kenal lah Castello ni siapa. Dan mungkin dari sebab itulah, disebabkan itu Tayangan Unggul spin-offkan watak ni buat satu filem. Tetapi filem ni tidak diarahkan oleh Yusof Aslam. Filem ni diarahkan oleh Badi Haji Azmi. Siapa yang tahu, ketika itu, ketika tahun era 2006 apa semua ni, Badi Haji Azmi memang terkenal lah dengan filem-filem dia macam KL Menjerit, ada lagi lah Maut apa semua tu kan. Dan Castello adalah buah tangan action lah daripada dia. Honestly, aku rasa yang tidak perlu pun Castello tu di spin off kan, sebab bagi aku continuity watak Castello tadi dalam filem Gerak Khas itu sendiri sangat-sangat tak menarik sangat lah. Tapi watak dia tu, gaya dia tu memang orang kata ada aura lah, because it's Roshabno kan. Tapi bila nak dibuatkan filem tu, aku rasa dia tak perlu pun, sebab watak dia dalam filem Gerak Khas pun taklah macam ada background yang jelas pun. Dia hanyalah pembunuh upahan yang membantu ketua-ketua gangster di setiap filem Gerak Khas tu. Itu sahaja. So tak perlu pun watak Castello difilemkan, di spin off kan, ataupun dibuat satu filem-filem lain. Tapi tak apa, okay, dah buat. Aku nak kata yang filem ni adalah sebuah filem yang pada aku agak-agak mengecewakan lah. Selepas aku menonton filem ni pada tahun 2024, aku tonton filem ni dekat Unify TV. Dan bila aku tonton, for me movie ni adalah sebuah movie yang sangat-sangat simple, sangat-sangat orang kata mungkin lah ketika itu, ketika era 2006, filem ni is acceptable. Tetapi bila tengok filem ni kembali pada tahun 2024, filem ni macam dah tak bergerak selari dengan zaman dia. Senang kata filem ni memang tak relevan lah untuk filem zaman-zaman sekarang ni. Dan aku boleh katakan selepas aku menonton filem ni pada tahun 2024, aku hanya mampu untuk bagi filem ni 2 bintang sahaja. Benda yang aku paling kurang suka lah dengan filem-filem Badi Haji Azmi, okay. Benda yang aku paling kurang suka dengan filem-filem Badi Haji Azmi ni, dia orang punya watak lah. Okay, filem-filem dia kebanyakannya semua bercakap slow-slow. Dalam filem ni pun Roshamno punya watak pun cakap slow-slow, lembut-lembut, macam bercakap dengan orang tua lah kan, hormat. Tapi bagi aku benda tu aku kurang suka, sebab ianya seakan-akan macam, yalah, filem ni filem action, Castello tu patutnya jadi ganas. Tapi benda yang aku paling suka lah pasal Castello ni ialah percubaan Badi Haji Azmi untuk buat aksi-aksi yang pada aku tak pernah dilihat dekat dalam sinema filem-filem Malaysia. So adalah adegan Castello kejar pakai jet ski dekat tengah Kuala Lumpur. Dia pernah buat filem action-action macam ni dengan dalam filem gangster, tak silap, yang mana Roshamno pegang 3 watak tu. So aku rasa Castello pun ada percubaan-percubaan sebegitu. Tetapi sayangnya disebabkan pada aku ketika itu mungkinlah kita rasa impressive, rasa macam kagum. Tapi bila tengok pada tahun 2024, editing dia memang totally out dengan continuity yang sangat-sangat teruk. Tetapi walaupun begitu, aku respect lah percubaan Badi Haji Azmi ni untuk buat filem action ketika itu, di mana
penonton filem Melayu ni tak macam sekarang. Well, aku boleh katakan yang filem ni aku hanya mampu untuk bagi 2 bintang sahaja. Adalah sebuah movie yang bagus untuk watak Rosyamno tetapi tidak dikembangkan dengan baiklah. Sebab pada aku, kita nak tengok Castello ni jadi watak yang ganas. Walaupun dia ialah dalam filem ni dipaparkan dia adalah hero, dia benda yang hero yang baik, tapi aku rasa dia kurang memberi impact lah kepada keseluruhan filem. Dan aku boleh katakan spin-off Castello ni adalah sebuah spin-off yang senang untuk dilupakan dan tak lagi diceritakan. Mungkin orang ingat Castello daripada Gerak Khas, tapi ramai yang mungkin lupa tentang macam mana Castello menyelamatkan anak dia dekat dalam filem Castello yang arahan Badi Haji Azmi ni. Aku rasa itu sahajalah review ringkas aku berkenaan dengan filem Castello. Kamu boleh tonton filem ni dekat Siar. Okay, kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.